Ball. Strike. Strike. Out. Ball. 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 Out. Ball. Out. Strike. Strike. Out. Ball. Ball. Out. Ball. Strike. Out. Strike. Strike three. Strike. Out. Strike. Ball. Strike. Out.
Ball.
Ball. Strike. Ball. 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 Out. Ball. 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 Out. Out. Ball. Ball. Out. Strike. Ball. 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 Strike three. Out. Ball. Out. Strike. Strike three. Strike. Strike.
Ball. Out. Ball. Ball. Strike. Ball. Out. Ball. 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 Out. Strike. Out. Ball. Out. Ball. Ball. Out. Out. Ball. Ball. Out. Out. Thank you.
Ball. Ball. Strike. Ball.